Astaghfirullahalazim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi as-sami'il alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sidang jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Marilah bersama kita mengambil sedikit kesempatan untuk kita menambah erti dan makna kepada hadir kita ke rumah Allah pada hari yang sangat mulia, di bulan yang sangat mulia ini. Marilah hati kecil kita bercakap langsung kepada Allah, syukur dan terima kasih kerana Allah memberikan kepada kita inayah, yakni pertolongan untuk melakukan ketaatan. Allah mengurniakan kepada kita taufik apabila Allah jadikan dan tuliskan perbuatan kita seiring dengan petunjuk darinya. Ada orang Allah beri hidayah tetapi tidak mendapat inayah dan taufik. Syukur kehadiran Allah, kita hadir dan kita sama-sama melakukan tahiyah. Kita sama-sama mendiamkan diri kita dan berniat i'tikaf, memberhentikan jasad kita, pemikiran kita dan hati kita, semata-mata nak taqarrub, nak mendekatkan diri dengan Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah nanti tatkala azan dilaungkan, kita bakal mendengar khutbah. Dan sekali lagi kita buka pintu hati kita agar Allah mencampakkan lagi hidayah dan petunjuk melalui khutbah yang kita dengar. Dan kita akan menunaikan perkara yang Allah paling sayang di minggu ini. Kerana Allah menyebutkan bahawa tidak adalah perkara yang paling disayangi oleh Allah. Ma taqarraba ilayya al-mutaqarribun bimithli ada'i maftaradtu alaih. Tidak adalah perkara yang akan paling mendekatkan orang yang nak mendekatkan dengan Allah, melainkan dia melaksanakan apa yang aku fardukan ke atasnya. Sebentar nanti kita akan berdiri untuk solat Jumaat. Kita sedang membuat perkara yang paling disayangi oleh Allah, dan kita berharap benar mendapat kasih sayang dari Allah. Sedikit bicara sebelum laungan azan dilaungkan untuk
kita merenung, Ibnu Abbas menyatakan bahawa bagi golongan salafus salih, kerana Ibnu Abbas pastinya berada di zaman Nabi, hidup bersama dengan sahabat Nabi, dan ramai orang bertemu dengannya dari golongan tabi'in. Maka diceritakan tentang keadaan mereka itu. Golongan salafus soleh 6 bulan sebelum datangnya Ramadan, mereka telah berdoa kepada Allah untuk supaya mereka itu dicapai sampaikan ke bulan Ramadan. Allahumma balighna Ramadan. Bila mereka mula membaca doa itu, mereka membacanya sejak 6 bulan sebelum datang Ramadan. Mereka telah memanjatkan tangan, mereka telah memanjatkan doa mereka ke hadrat Allah agar Allah Subhanahu wa taala temukan mereka di bulan Ramadan. Kerana itu apabila masuk saja Ramadan, mereka menjadi orang yang sangat bersedia dengan datangnya Ramadan. Mereka memenuhi setiap inci ruang yang ada di dalam Ramadan dengan apa yang dikehendaki oleh Allah. Sehinggalah berakhirnya nanti Ramadan, mereka merasai sangat pilu, sedih, kerana terpaksa meninggalkan atau ditinggalkan oleh sesuatu perkara yang mereka tunggu selama ini. 6 bulan mereka berdoa, sekarang mereka bertemu dengan bulan Ramadan, dan sekarang mereka terpaksa berpisah dengan Ramadan. Dan Ibnu Abbas melanjutkan kisah tentang golongan tabi'in ataupun golongan salafus soleh, sahabat dan tabi'in. Mereka di kalangan salafus soleh. Dan setelah berakhir Ramadan, mereka berdoa kepada Allah agar amalan mereka di bulan Ramadan itu diterima oleh Allah selama 5 bulan. Kalau kita buat matematik ringkas, 6 bulan berdoa untuk dipertemukan Ramadan, sebulan-bulan Ramadan dipenuhkan dengan amalan yang dikehendaki oleh Allah. 5 bulan kemudian mereka berdoa agar Allah temukan mereka dengan bulan Allah terima amal mereka di bulan Ramadan. Bolehlah kita faham seolah-olah di dalam benak dan hati para salafus salih itu yang ada adalah Ramadan. Yang ada adalah Ramadan. Nabi menyebutkan, kita biasa mendengar, kalaulah kalian tahu apa yang Allah simpan di dalam bulan Ramadan, kalian akan berharap bahawa sepanjang tahun itu adalah Ramadan. Kita biasa mendengar, tetapi mungkin hati kita tak tersentuh untuk merasai. Sebab tu tidak hairan ada orang yang berkeluh kesah bila nak datang dekat dengan Ramadan. Ada yang rasa lah Ramadan nak kena ubah program, nak kena ubah diet, nak kena ubah macam-macam, nak dipersiapkan. Kerana itu sedikit dalam biasa kita membaca doa, ya, dalam Imam Al-Baihaqi menuliskan dalam Sya'ab Al-Iman, kita boleh melihat dalam Musnad Imam Ahmad tentang doa yang menyebutkan tentang minta kita diberi keberkatan dalam bulan Rajab. Barik lana fi Rajab wa Sya'ban, dan kita minta Allah berikan berkat pada bulan Rajab dan Sya'ban. Balighna Ramadan, yang hanya tinggal 44 hari saja lagi untuk kita masuk ke dalamnya. Maka semua yang saya kasih sekalian, marilah sedikit dalam waktu tenang kita iktikaf ini dan kita buka pintu hati kita agar Allah titiskan dalam hati kita kefahaman. Apakah sebenarnya yang perlu kita persiapkan untuk bertemu dengan Ramadan yang hanya tinggal beberapa selekoh saja untuk kita bertemu dengannya. Semua yang dikasihi sekalian,
antara doa, doa ini saya kira kita boleh jumpa juga dalam Musnad Imam Ahmad, Ibn Majah, An-Nasai menyebutkan, kerana doa ini mungkin ada kaitan dengan apa yang saya cuba nak sebutkan untuk kita renungkan sedikit. Antara amalan yang sering disebut, doa yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a. Ya Allah, aku pohon kepadamu ya Allah ilman nafi'a, ilmu yang bermanfaat. Dan ini saya kira adalah keperluan asasi semua kita. Setiap daripada kita tidak boleh melalui dan menjumpai jalan yang benar kalau kita tidak mendapat ilman nafi'ah. Jangan hanya letak kita nak ilmu, kerana ilmu semata-mata tidak membawa kita ke mana-mana. Bahkan ilmu semata-mata boleh merosakkan sebahagian daripada manusia dan dia merosakkan manusia yang lain. Sangat benar pesan para ulama, "Lau kana al-'ilmu min duni tuqa syarafun, lakana asyrafu khalqillahi iblis." Kalaulah ilmu itu semata-mata kamu anggap dia sebagai syaraf, kemuliaan, tahulah bahawa makhluk yang paling mulia di sisi Allah namanya iblis. Jadi kerana itu para ulama yang baik menyebut bahawa ilmu semata-mata tidak memada, bahkan boleh merosakkan. Maka ilmu yang diminta oleh Nabi untuk kita minta sama adalah ilman nafi'ah. Ilmu yang sifatnya adalah suka untuk melihat kelemahan diri sendiri. Ilmu yang sifatnya adalah makin kita rasa bertambah sesuatu pengetahuan, dibuka oleh Allah basirah tentang lemahnya, jahilnya diri sendiri. Kita biasa mendengar perkataan Imam Asy-Syafi'i, kullama zadani ilma zadani fahma an jahli. Setiap kali aku duduk menuntut ilmu dan bertambah aku satu ilmu, maka pula bertambah kepadaku faham betapa jahilnya aku. Ilmu yang bermanfaat tidak menjadikan seseorang itu sombong dengan ilmunya. Ilmu yang bermanfaat tidak menjadikan kita suka menyanggah dan menyalah orang lain. Ilmu yang membawa potensi kepada amal-amal soleh. Maka sebab itu kita minta ilman nafi'ah. Dan yang kita bersama juga memohon kemudian, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba. Wa rizqan tayyiba. Kita minta dari Allah rizqan tayyiba, rezeki yang baik. Rezeki yang baik pertama dah mesti halal. Rezeki yang baik yang akan membentuk darah daging kita menjadi baik. Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Setiap daging yang ianya terbit daripada benda yang haram, nerakalah aula untuk daging tersebut nanti di hari akhirat. Kita minta pada Allah rezeki yang halal. Poin saya sebenarnya yang rangkap ketiga daripada doa Nabi. Nabi minta setelah ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Wa amalan mutaqabbala. Semua yang saya hormati, kita selalu berfikir untuk macam tadi, nak dapat ilmu. Jangan hanya rasa nak dapat ilmu, tetapi mesti ada sambung ilmu yang bermanfaat. Jangan hanya untuk dapat rezeki, tetapi rezeki yang baik. Dan jangan hanya berfikir untuk amal, tetapi amal yang mutaqabbala. Amal yang mutaqabbal, amal yang diterima oleh Allah. Sekarang kita duduk, kita sedang beramal. Ada orang orientasinya hanya untuk amal, tetapi kita diajar oleh Nabi untuk bukan beramal, tetapi amal yang kita buat itu diterima oleh Allah.
Berbeza rupanya antara orang yang orientasinya nak buat amal, nak buat amal, nak buat amal, nak buat amal semata-mata, berbanding dengan seorang yang bila kita iktikaf pada hari ini, di hujung hati kita bertanya dan berharap, adakah amal yang aku iktikaf aku pada hari Jumaat ini diterima oleh Allah? Kita baca Al-Quran, ada orang yang fikir hanya untuk baca Quran, tetapi ada orang yang lain berfikir adakah bacaan Quran ini akan diterima oleh Allah. Ada orang yang melakukan tahajud, maka dia melakukan tahajud. Ada orang yang melihat kembali kepada tahajud yang dilakukan, lantas dia berkata kepada dirinya, adakah tahajud ini diterima oleh Allah? Maka kerana itu Nabi mengajarkan kepada kita bukan hanya beramal, tetapi berfikir untuk amal kita diterima oleh Allah. Dan inilah pelatihan yang kita kena buat sejak daripada bulan Rajab masuk ke Syakban, untuk melatih diri kita supaya bukan hanya beramal, tetapi amal yang diterima oleh Allah. Saya suka menghimbau di malam-malam hari nanti ketika tarawih, di antara doa yang masyhur dibacakan oleh imam, doa yang masyhur dibacakan oleh imam setelah tarawih, biasanya sebelum masuk ke bulan, sebelum masuk untuk mengerjakan solat sunat witir. Saya pernah pergi ke satu masjid, saya suka berkongsi kisah ini sebab dia sangat memberi kesan kepada hati saya. Ke sebuah masjid, ialah kita kononnya nak memberi sedikit tazkirah antara tarawih dan witir. Dan saya lihat pada ketika itu, imam yang mengimamkan solat tarawih menadah tangan dan membacakan doa sambil dia menangis teresak-esak. Dia menangis dengan jujuran, air matanya yang menitis-nitis, dan dia menangis teresak-esak. Dan para jamaah pada saat itu juga berkongsi tangisan satu masjid menangis teresak-esak. Apakah yang menyebabkan imam itu menangis? Tatkala imam membacakan Allahumma, ya Allah, sesungguhnya kami pada malam yang penuh kemuliaan dan keberkatan ini, inna fi hadhihi lailati syahri syarifati mubarakati, pada malam yang mulia, yang dimuliakan dan penuh dengan berkat ini, ya Allah, Allahumma ja'alna fi hadhihi lailati syahri syarifati mubarakati minas su'ada. Tatkala imam menyebutkan tentang su'ada, dia menangis. Ya Allah, jadikanlah kami pada malam yang mulia ini, yang penuh berkat ini, minas su'ada, dari orang-orang yang berbahagia, orang-orang yang beruntung. Ada satu penyataan yang marilah kita sematkan dalam kefahaman kita pada hari ini, bahawa jadikanlah kami, ya Allah, minas su'ada. Su'ada adalah golongan orang-orang yang berbahagia. Su'ada adalah orang-orang yang beruntung. Siapa dia tu? Siapakah dia tergolong dalam golongan su'ada? Maqbulin, orang yang dia buat amal dan amalnya diterima oleh Allah. Orang yang bila dia iktikafnya diterima oleh Allah, dia su'ada. Orang yang baca Quran dan baca Qurannya diterima oleh Allah, maka dia adalah su'ada. Orang yang apapun amal yang dilakukan, maka amal tersebut diangkat dan diterima oleh Allah, maka imam menangis sebab ij'alna, jadikanlah kami, ya Allah, jadikanlah kami, ya Allah, minas su'ada'i maqbulin, orang yang makbul, orang yang makbul. Dan tatkala dia baca pada rangkap kedua doanya, tangisan menjadi lebih kuat. Wala taj'alna Allahumma, dan janganlah, ya Allah, engkau jadikan, wala taj'alna, janganlah engkau jadikan kami, ya Allah, minal ashqiya. Bagaimana kita nak menterjemah ashqiya? Dalam kebanyakan terjemahan menuliskan ialah
janganlah engkau jadikan kami ashqiya adalah orang yang rugi. Dan setengah terjemahan ashqiya, ya Allah, janganlah kami menjadi di kalangan orang-orang yang celaka. Siapakah orang celaka? Siapakah orang rugi? Mardudin. Orang mardud. Orang mardud adalah orang yang beramal tetapi amalnya tak diterima oleh Allah. Dia bukan tidak beramal, dia ada intention untuk amal, tetapi tidak ada intention untuk amalnya diterima oleh Allah. Maka pada saat tersebut, wal'ayadzubillah, tergolong dia daripada golongan mardudin. Kerana itu semua yang saya hormati sebenarnya, kalau kita tengok, ya, apabila di malam-malam Ramadan, dan kalau kita himbau balik ketika hari raya Aidul Fitri, ungkapan yang berlaku di kalangan orang-orang saleh adalah taqabbalallah minna wa minkum siyamana wa siyamakum qiyamana wa qiyamakum. Selepas saja Ramadan, doa yang terus berterusan adalah taqabbalallah, terimalah ya Allah, terimalah ya Allah, terimalah ya Allah, terimalah ya Allah. Dan kita minta Allah terima siyamana, ibadah siam kami, dan terimalah ibadah qiyam kami, dan salihal a'mal ya Allah, apa saja amal-amal soleh yang kami lakukan, apa saja ya Allah, maka terimalah ya Allah. Justru itu semua yang saya hormati sekalian. Bolehlah sedikit conclusion simple, ialah apabila kita nak bertemu dengan bulan Ramadan, sebab bulan Ramadan adalah bulan asbab kita nak dilepaskan daripada azab neraka Jahannam. Namun siapakah yang beruntung? Orang beruntung ialah orang yang amalnya diterima oleh Allah. Sebab itulah Ramadan dia tidak berlaku melainkan di sana adanya ibadah yang dikatakan siam dan ada ibadah yang dikatakan qiyam. Ramadan di dalamnya ada ibadah yang di dalamnya ada ruh siam dan ada ruh qiyam. Kerana siam semua yang dikasih sekalian, Allah didik kita sehingga kita berupaya menahan diri daripada perkara yang tak disukai oleh Allah. Qiyam, kita ada kekuatan untuk membuat apa yang disukai oleh Allah. Saya ulang sekali lagi, kerana kita selalu terlepas pandang. Itulah roh daripada Ramadan yang kita nak kena bersiap dari sekarang. Dan kita telah nak menjadualkan diri kita daripada sekarang. Kerana Ramadan di dalamnya ada dua benda yang penting yang Allah minta kita lalui. Yang pertama siam, yang mana siam adalah sehingga kita ada upaya menahan diri daripada perkara yang tak disukai oleh Allah. Dan kita perlu membangunkan qiyam, kekuatan diri untuk melakukan apa yang disukai oleh Allah. Kerana kadang-kadang kita hanya buat qiyam, tetapi kita tidak siam. Kadang-kadang kita hanya melatih untuk melakukan perkara yang disukai oleh Allah, tetapi kita tidak sensitif terhadap perkara yang tidak disukai oleh Allah. Sejak daripada bulan Rejab dan Syakban, kita latih hanya bercakap perkara yang disukai oleh Allah. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Allah kata tidak ada kebaikan apa yang mereka bisikkan, apa yang mereka cakapkan. Dalam konteks hari ini, apa yang kita tekskan, apa yang kita tulis dalam FB kita, dalam IG kita, dalam Twitter kita, dalam apa saja, melainkan Allah kata la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin, melainkan suruh melakukan sedekah, au ma'ruf atau melakukan benda baik, au islahin bainan nas atau perkataan kita itu akan mendamaikan di antara manusia. Di luar tiga yang disebut oleh Allah, kita takut kita terhabis masa dengan ruang-ruang yang sia-sia dan dosa. Itulah latihan yang saya perlu buat, yang saya perlu latih, dan kita sama-sama latih untuk bertemu dengan roh siam di bulan Ramadan. Dan barulah kita tahu kenapa Nabi SAW menyebut dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imamul Bukhari dan Muslim,
min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Daripada keelokan Islam seorang itu adalah bila dia mampu untuk meninggalkan apa yang tak memberi manfaat kepada dirinya. Rupanya, kenapa kita tak mampu qiyam? Kenapa kita tak mampu membawa benda yang bermanfaat? Sebab kita selalu bertolak ansur dengan benda-benda yang tak bermanfaat. Dalam bakul kita penuh dengan benda-benda yang tak bermanfaat yang kita bawa sepanjang hari sejak celek mata sampai memejam mata. Maka bagaimana mungkin buah-buah ranum yang kita boleh isi di dalamnya kerana bakul kita telah penuh dengan benda-benda yang tidak bermanfaat. Semoga semua yang dikasihi sekalian, peluang, ruang dan masa yang masih diberikan oleh Allah ketika ahli kubur meratap dan menangis pada saat ini, melihat seandainya mereka melihat kita yang sedang iktikaf dan duduk beramal, nescaya mereka berkata, alangkah beruntungnya kalian. Kami mahu tetapi kami tak dapat melakukannya. Kami tahu tetapi kami tidak lagi punya peluang untuk melakukannya. Berbeza dengan kita rasa kita masih banyak masa, kita tahu tetapi mahu kita untuk melakukan menjadi sangat rendah. Dan saya suka di penghujung ini, sebelum kita mendengar syiar dilaungkan di daerah kita, biarlah bergema sampailah ke hari kiamat. Semua yang dikasihi sekalian, pada 17 hari bulan Ramadan, pada satu malam, apa yang berlaku kepada Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Sayyidina Ali ibn Abi Talib di sebuah masjid di Kufah, ketika dia keluar untuk mengimamkan solat Isyak pada ketika itu, datang seorang lelaki, Ibn Muljam, dengan pedangnya, dengan khanjarnya, telah menetap, meradap sehingga rebah Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Berhamburan darah pada ketika itu. Ibn Muljam, seorang yang banyak membaca Quran. Ibn Muljam, seorang yang menetap dan melibas pedangnya kepada khalifah Islam yang disebut oleh Nabi dengan beberapa kelebihan. Tetapi ketika dia melibas pedang tersebut, dia membaca ayat-ayat Allah, merasakan bahawa dia paling benar berbanding dengan orang lain. Sebab tu saya sebutkan, ilmu boleh mungkin menjadikan manusia seperti Ibnu Muljam, membunuh manusia, bahkan menantu Rasulullah, seorang yang dijamin ahli syurga. Tetapi itu semua tidak penting kerana telah dirosakkan dengan ilmu semata-mata, tetapi bukan ilmu yang bermanfaat. Bukan itu yang saya nak kongsikan. Ketika Sayyidina Ali rebah pada ketika itu dan diheret, diselamatkan dan dirawat, pernah ketika Sayyidina Ali dulu sakit demam yang bersangatan, sehingga kelihatan demam itu akan membawa kepada kematiannya, dan orang semua gusar terhadap keadaan Sayyidina Ali. Sayyidina Ali dalam keadaan sakit, pandangan yang lemah, berkata, kalian, sakit ini tidak akan menjadikan aku mati. Kerana Nabi pernah menyebutkan, wahai Ali, engkau hanya mati ketika darah bercucuran dan kemudian membasahi janggutmu dan menitis pada dagumu. Aku dalam keadaan demam. Nabi tidak menyatakan aku mati dalam keadaan ini. Dan hari yang disebut oleh Nabi kepada Sayyidina Ali secara khusus tersebut datang. Dan sampailah pada satu saat ketika dia dirawat, dibalut lukanya, ya. Dan Sayyidina Ali minta untuk diberi minum dan dibawakan minuman susu kambing yang putih segar. Ketika Sayyidina Ali minum, meneguk susu tersebut, orang mendapati keluar daripada celah-celah luka putih susu bercampur dengan darah. Dan ketika hari terakhir, pada hari 21 Ramadan, hari kematian dan berpisahnya Sayyidina Ali, dia minta didudukkan dan ditunduk kepalanya, menangis semahu-mahunya. Dan ketika air matanya bertemu dan bercampur dengan darah yang ada pada dadanya, orang bertanya, ma yubkik ya Amirul Mukminin, apakah yang menyebabkan engkau menangis wahai Amirul Mukminin? Bukankah engkau dijamin syurga? Bukankah engkau diberikan kelebihan pelbagai daripada Nabi? Rakan jamaah Jumaat hari ini,
Mari kita dengar apa kata Sayyidina Ali. Wahai kalian, perjalanan akhirat itu terlalu jauh, tetapi Ali hanya dapat membawa bekal yang sangat sedikit. Aku takut, kata Ali, amalku, bekalku yang sedikit ini tak mampu untuk menampung perjalanan panjang hari akhirat. Orang yang mendengar menangis. Kalau orang yang sebegitu merasa amalnya tak cukup, betapa kita yang tak pernah Nabi sebut nama dijamin syurga. Semoga ada kebaikan jalasah kita dan amal kita, sementara nyawa masih Allah pinjamkan. Sya'ban, Rejab, Sya'ban dan Ramadan adalah pesta ibadah untuk kita takarrub dengan Allah dan amal kita diterima oleh Allah. Ampun maaf daripada saya Zuramdi bin Muhammad Razali, hamba Allah yang faqir dan dhaif, mengharapkan redha Allah untuk kita semua. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.